Kali ini di Sungai Buloh merupakan kali ketiga dalam hayat Anwar Ibrahim masuk penjara. Tapi saya agak kali ini yang paling teruk sekali bila kita lihat alasan yang dibeli oleh sistem kehakiman kita langsung tidak boleh pakai. Di Kuala Selangor, masyarakat kaum India akan berkumpul pada hari Sunday. Kita akan kumpul mengadakan satu sembahyang hajat kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim. Thank you. We will do. We will fight for him. Kita tidak akan biar. Jangan main. Saya minta UMNO, MIC, MCA, jangan main dengan kita. Kita akan lawan. Terus kita akan lawan. Ini pesanan daripada Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kalau beliau di dalam, rakyat akan lawan. Tetap lawan. Adakah kita hanya akan berhimpun malam ini atau kita sanggup berhimpun tiap-tiap malam selagi mana Dato' Sri berada di dalam? Tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam. Tak kuat tu. Tiap-tiap malam atau hari ini sahaja? Tiap-tiap malam. Mahkamah. Mahkamah telah tidak punya keadilan lagi untuk seluruh rakyat Malaysia. Kalau Dato' Sri Anwar Ibrahim tidak diberikan keadilan, apatah lagi kita ini semua. Walaupun kumpulan dianggap kumpulan kecil kalau dibandingkan dengan 28 juta manusia dalam negara ini, tetapi ini permulaan yang kita arah pandukan, berkonsepkan atas nama lilin. Kenapa atas nama lilin, saudara? Lilin kerana Dato' Sri Anwar Ibrahim membakarkan dirinya dan menerangkan rakyat Malaysia. Hari ini seperti Dato' Sri Anwar Ibrahim memberitahu dalam daripada kandang, siapa yang patut rasa malu adalah orang yang menghukumnya. Beliau insan yang telah membarakan reformasi di negara ini. Tanpa beliau tak mungkin ada harapan. Ya, harapan untuk melihat satu kerajaan yang dapat menumbangkan UMNO. Itulah keinginan mereka. Keinginan mereka untuk hancurkan harapan kita. The court system has failed every Malaysian, not only those who voted for Pakatan Rakyat, but people who have their trust or had their trust in the courts have now got no more trust anymore.